Ikhima Fam, terima kasih untuk anda yang masih lagi setia bersama dengan kami dan kembali bersama dengan saya hari ini, Siti Rohani. Siti setiap hari Isnin antara 3 hingga 4 petang kita nak masak-masak awak pendengar semua. Ah menerusi rancangan dapur kita dan kembali bersama dengan tetamu saya iaitu Profesor Dr. Syahrim Abu Karim yang merupakan profesor ha, yang jawatan ni beliau seorang je. Ah profesor Kejap, doktor, prof. Profesor makanan. Saya sebenarnya nak ambil ni. Saya, saya dah print screen. Saya lupa. Saya dah print screen. Sebab nak tunggu crawler tu berjalan tu lambat kan. Kita ni tak hafal panjang sangat tu. Title istimewa tu. Kejap. <laughs> Mana print screen. Eh bukan. Saya dekat kamera. Saya tangkap gambar hari tu. Hmm. Kejap ya. Yeah, prof ya. Yeah. Eh. Ha, jumpa dah. Baca kat sini. Kita mula balik. Sorry, Prof. <laughs> okay, my fam. Terima kasih untuk anda yang masih lagi setia bersama dengan kami dan kembali bersama dengan saya saat ini, Siti Rohani Surani. Siti hari Isnin antara 3 hingga 4 petang menerusi rancangan dapur kita. Kita nak berkongsi banyak resipi istimewa yang tentunya sedap ringkas dan berhasiat uh, dan juga ada pelbagai tips yang juga mahal tips tu tak ada kat mana-mana jarang sangat orang dapat tips ni sebab lain orang lain pengalaman lain tipsnya betul tak prof <laughs> Saya, saya bersama dengan tetamu saya iaitu Profesor Dr. Syahrim Abu Karim merupakan Profesor Makanan Warisan dan Budaya Negara dari Fakulti Sains dan Teknologi Makanan Universiti Putra Malaysia UPM dan anda boleh dengar dan tonton kami secara langsung di awal ni like dulu perkataan Kim FM dan like untuk boleh menontonnya. Assalamualaikum Prof. Assalamualaikum Prof. Assalamualaikum teruja sebab kita nak buat teh kulit nenas. Uh, tapi itu resipi kedua kita. Resipi pertama kita untuk segmen pertama ni sebelum kongsi resipi. Kita nak belajar buat asam pedas. Semua orang suka makan asam pedas ya. Dan asam pedas ni bukan terhad kepada ikan je. Ada asam pedas daging lah. Asam pedas ayam lah macam-macam Prof ya. Uh, Betul. saya. Betul. Yang kali asam ni kita nak belajar. Apa dia ya. Prof? Asam pedas kan. Orang uh -huh. Melaka ni memang terkenal dengan asam pedas ya. Yeah, sebab ya sebab Prof orang Melaka. Ha. Yeah. Resipi hari ini adalah salah satu asam pedas uh -huh. yang ibu saya memang dia, dia memang buat lah memang uh -huh. dia memang kalau masak asam pedas memang sangat sedap ya saya. dan ada beberapa jenis asam pedas menggunakan bahan-bahan uh -huh. yang sedikit berlainan uh -huh. jadi rasa berlainan ya. Kali ini ada tiga empat jenis yang berlainan nanti kita akan buat lah sebelum kita program ini tamat saya akan kongsikan uh -huh. lagi ada beberapa jenis lagi asam pedas lah makanan oh. ya asam pedas Melaka dan Johor uh -huh. lain tau Ah, baik Bila Prof sebut sebelum kita last tu, last untuk jemputan kali ni. Ah sebab dia akan ada kali lain musim lain insya-Allah. Okey. Oh, kita, okay, okay. Okay. <laughs> kita nak masak, okay. kita nak masak asam pedas ikan dan teh kulit nenas hari ini. Ha, baik dah bersedia ke tidak untuk kita tahu apakah bahan-bahannya untuk kita buat asam pedas ikan signature by Prof. Dr. Syahrim kita ni. Yang ha, mesti istimewa kan sebab sepanjang bersama dengan Prof bermula April, uh, Mei dan nak masuk Jun nanti saya ingat daripada episod pertama sampai episod akhir semuanya istimewa semuanya luar biasa lah perkongsian Prof tu. Okey hari ni jom kita belajar cara nak buat asam pedas ikan bahan-bahannya. Okay. Ah okey, yang pertama sekali kena ada 500 gram ikan tenggiri. Okey, 50 gram asam jawa diramas dengan satu cawan air. Lepas tu untuk bahan kisar kita kena ada bawang merah besar 3 biji, 5 ulas bawang putih, 10 ke 15 tangkai cili kering setengah inci kunyit hidup, 10 gram belacan, setengah cawan minyak. Okey, itu cara nak buatnya untuk bahan kisar. Okey, lepas tu ada pula bahan yang dicampak. <laughs> Okey, bahan yang dicampak maksudnya masuk, masuk terus dalam kuali tu, dalam ya, tu. Ha, tu betul, maksudnya bahan betul. dicampak. Kan? Yeah. Okey, bahan yang dicampak kita kena ada tiga batang serai yang diketuk ataupun yang dititik. Lima helai daun limau. Satu inci lengkuas dipotong nipis. Itulah bahan-bahannya untuk buat asam pedas ikan tenggiri Melaka. Silakan cara buatnya tu macam mana tu Prof Dr. Syahrim? Okey cara buat dia of course ikan tu kita kena basuh dia lah bersih-bersih ya. Kalau Ayah. basuh dengan dia asam pun boleh. Kena ikan tu kita boleh gunakan ikan kembung ataupun ikan parang. Melaka dia popular dengan asam pedas ikan parang Siti. Oh. Tetapi macam ada negeri-negeri di Malaysia ni Ada tambah tak mengerti makan ikan parang tu ikan parang tu banyak tulang tau ah, Kan mm. Jadi Kita tumiskan Bahan-bahan uh, kisar tu Menggunakan minyak yang setengah cawan tu ya Jadi masa kita menumis ni Kita kena menumis je Menggunakan seperti biasa Api yang sederhana mm -hmm. Dan juga kita tumis je Sampai dia garing Sampai dia pecah minyak mm. Ya Jadi Okay ha, bila macam mana kita dah tahu dia pecah minyak, dia dah garing bila minyak tu dah macam naik di atas and then warna tu dah jadi semakin gelap warna hmm. cili tu ya yeah? Of course, hmm. cili merah tu, cili cili kering tu kita kena basuh dia dulu, basuh dia, kita gunting dia, kena kita rendam dia sekejap kan and then dia senang lah kita nak, kita nak kisar tu. Hmm. Lepas tu bila dah, bila dah kering tu, kita masukkan ikan, masukkan ayam asam tu. Right? Mm. Tetapi saya nak cakap uh, ayam asam tu kan uh, kita boleh juga tambah air lagi because ia bergantung mm. kepada kepekatan ataupun kecairan laut tu. Macam mana kita nak kepekatan dia tu. Jadi uh -huh. tambahlah air banyak manapun lah kan. Kalau kita mm. buat banyak air nanti dia akan jadi cair. Cair sangat lah macam orang kata macam laut tu cair lah kan. Jadi pekat-pekat itu kena agak-agak lah you see uh, Itu semua adalah based on pengalaman lah kalau kita biasa masak Kita tahu je agak-agak dia kan Ya yeah, betul buang, mm -hmm. ah, Jadi lepas masuk air kita terus masukkan serai, lengkuas Yang juga daun limau tu kita koyakkan, Kita buangkan dia punya stem tengah tu ya yeah? okay. And then kita bring to a boil Then letaklah garam semua tu secukup rasa Jadi mm -hmm. asam pedas ni kan rasa ni mesti ada masam, ada rasa yeah. pedas ada rasa uh -huh. masin sedikit jadi secukup rasalah kadang-kadang uh -huh. mungkin dia terlebih asam tu uh, dia akan jadi pedas kan belacan jangan lupa belacan belacan memang ada dalam resepi tu kan so uh -huh. uh, yang yeah, dikisar seterusnya kisar sekali lah uh -huh. jadi kalau masa asam ni kan kalau kita buat masa asam hari ni kalau kita makan besok lagi sedap because rasa dia tu mesra macam yeah. tu lah buat belacan ni lah and then kita, kalau kita ada terong ke ada bendi boleh masukkan. Mhm. Mm ya. Yeah? Siap. Ha. Ah. Ya, yeah, siap. Itu saja ah, sampai das ya. Yeah, ha, yeah. Okey. Yeah. Baik, tadi prof dia sebutkan um, apa ada beza asam pedas Melaka dengan asam pedas Johor. Ha, ah, cerita ah. sikit apa beza ni tu prof? Johor ah. ni dan dia ah. macam ah hmm. Johor punya lah, kalau saya tak silap kan nanti orang Johor marah saya pulangkan ke saya. <laughs> <laughs> uh, dia dia uh, asam pedas dia kan dia lebih plain lagi lah plain mungkin ha. lebih pekat sikit daripada Melaka punya tu itu hmm. itulah dia punya perbezaan je lah kalau saya tak silap ya yeah? hmm. ha. Hmm. okay. bila saya pergi uh, bila saya pergi Johor tu saya tengok dia, uh, asam pedas dia memang memang pekat lah daripada Melaka Melaka kadang, -kadang memang cair kalau pergi hmm. kat kedai-kedai tu memang cair lah tapi rasa dia ada memang rasa lah kan hmm. dia lain rasa dia hmm, okay. Janda. Siap ya. sudah resipi pertama kita iaitu asam pedas ikan tenggiri Melaka Tapi nak tukar ikan pun boleh ha. yang lain-lain tu semua sama bahan tu Yang macam saya kongsikan tadi dan memang kena ikut yang macam mana Cara nak buat tu yang macam mana yang Prof sebutkan Baru jadi asam pedas yang macam Prof sendiri pernah masak ha. okay. Oh sedap bersama mother, Actually Siti mm. just to kongsi yang ada ya. dulu dia pernah ada restoran tau And then ah. asam pedas itu memanglah orang suka asam pedas dia because dia buat kalau mama dia memasak tu kan dia masak walaupun dia masak di kedai dia masak macam masak di rumah. Jadi ah. orang sukalah masakan dia tu because dia orang rasa macam masakan di rumah, tak makan mm. masakan di kedai yang sometimes makanan di kedai tu commercial kan. Mm. Jadi ya you know, ibu-ibu ni kalau memasak dia you know, selengkap yang boleh lah dan Betul. rasa dia mesti sedap. Kadang mm. dia nak jiran-jiran kan yang bekerja tu bawa mako tingkat, dia orang <laughs> uh, dia orang membeli lah daripada ibu saya bawa mako tingkat you know macam jenis lalut ni tak masak so <laughs> you know rezeki ibu saya lah masa tu dia berniaga kan hmm saya, uh, okey Iqim FM Cili merah, cili hijau, kita bleng masuk ke dalam tu, tau santan, dia jadi kuning lembut Minyak tertumpah di atas lantai modek kerja eh? ha? ni. Cepat-cepat kita taruhkan garam. Taburkan garam. Garam halus lah, garam, garam biasa halus tu. Ha? Taburkan kat lantai ha? supaya dia tidak retin. Nak handal memasak macam-macam resipi? Dengarlah Reddick Iqim. Nak dapat macam-macam tips? Dengarlah Reddick Iqim. Chef-chef yang dijemput dari pelbagai kepakaran dan pengalaman tau. Eh, sekejap. Saya tak sebut lagi ya rancangannya apa. Rancangan dapur kita lah. Dengarkannya setiap Senin jam 3, 10 minit petang. Hanya di IKIM FM, inspirasi utama anda. Dengarkan di rumah Kelang, 91.5. IKIM IKIM FM AQM FM buat yang baru je ikuti kita di radio maupun yang tonton di AB Live di perkataan AQM tu bersama menerusi rancangan dapur kita. Hari ni kita masak tadi dah kongsikan macam mana cara nak buat asam pedas ikan tenggiri Melaka. Ha, tukar ikan lain pun boleh. Ya. Yang penting bahan-bahan lain tu kena sama. Bawa jadi macam mana yang Prof. Syafri masak bila masak asam, pedas ikan tenggiri Melaka ni. Ah ha, kita nak ke resipi kedua hari ni pula teh kulit nenas pertama kali saya dengar Prof kata ti negara lain memang ialah Prof kan banyak berjalan mengata dah dia pergi negara lain terkenal dengan teh kulit nenas ni, cerita sikit Prof sebelum saya kongsi cara bahan-bahan nak buat tu macam mana hmm? Well, you know, uh, kulit nenas ni dia punya banyak khasiat Siti dia suai kan Aha. daripada kita buang kulit nenas tu, dan kita gunakan dia banyak, mm -hmm. dia, dia punya property so zat-zat yang boleh kita dapat mm. jika kita menjadikan minuman ini sebagai teh. Hmm. And di Indonesia, di Thailand, dia orang memang dah biasa dah minum teh ni. Jadi, oh. kalau kita nak buat nak buat uh, teh ni kan, kita kena uh -huh. kalau saya buat yang hmm. nenas kulit nenas yang gunakan adalah dari kebun saya. Saya kadang-kadang ada juga nenas sisa belakang rumah tu. Jadi, hmm. saya tak buang kulit tu. Saya akan buat teh. Tapi kalau oh. kita membeli uh, nanas tu di luar, kita pastikan kita kena cuci dia bersih-bersih lah ataupun mm. kita rendam dia. Because sometimes kita tak tahu kan, mm. uh, farm ladang-ladang semua ada pakai racun serangga and all this kan. Yeah. So mm. make, sure kita, um, make sure dia selamat dan kita rendam dia dengan air garam ataupun taruh vinegar sikit sebelum mm. kita merebusnya. Macam tu. Saya. Ha, kena letak rendam dengan gar air garam ataupun air cuka. Ha, berapa minit, berapa lama tu Prof? Setengah so, minit, jam ke? 15 minit pun. 15, minit, 15 minit. minit. Okey. Ha, Okay, oh, yes. okay jom kita tahu dulu bahan-bahan nak buat teh kulit nenas ni nak kena ada apa ti. Pertama nak kena ada kulit nenas lah. Aa, kulit nenas dari sebiji nenas. Lepas tu perlukan 2.5 liter air tiga helai daun pandan nak bagi wangi sikit nak bagi flavor ha. uh, dan juga kita kena ada gula batu atau gula perang secukup rasa. Itu je bahannya sangat ringkas okay. dan mudah. Ha. Cara okay. buatnya tu macam mana tu Prof? Okey, cara dia senang je Siti. Kita Aa. dalam periuk kita rebus air tu sampai dia mendidih kan. Uh -huh. masuklah nenas tu, masuk daun pandan dan kita boilkan dia sampai like 15-20 minutes so the most pun half an hour lah kan. And then Aa. tu saja. Kalau kita mm -hmm. nak letak gula batu Kita letak gula batu atau gula melaka jadi merah mm -hmm. lah kan mm -hmm. Tapi kalau saya buat saya tak letak lah because I I don't take too much sugar kan mm -hmm. uh, Kalau kita tak letak pun okey rasa dia uh, ada, ada sedikit Rasa nenas lah dia masam-masam tak manis tu mm -hmm. Ya Lepas tu Siti uh, Air yeah. ni kan kalau saya buat saya letak dalam botol kecil-kecil and then saya letakkan dalam fridge ya Jadi mm -hmm. kalau kita letak dalam fridge tu kan apa yang terjadi kepada air ni Nenas tu dia ada enzim tau Siti mm -hmm. dia ada enzim Bromelain Jadi Kalau kita letak dalam fridge tu 2-3 hari 4-5 hari dia akan jadi macam masam sedikit dia macam dia jadi uh, Fermented sedikit tau ah. Tetapi Tak adalah dia memabukkan ke apa But mm -hmm. enzim tu bagus enzim bromelain tu Adalah bagus untuk kita dia uh, also nenas kan dia ada banyak anti-oxidant dia ya. Jadi mm -hmm dia boleh mengurangkan keradangan and antioxidant tu bagus untuk your body dia juga bagus untuk anti obesity ya and mm -hmm. also mengurangkan uh, risiko sakit jantung macam tu Siti, and also Saya. dia kan ada uh, dapat membantu kitanya metabolisme di dalam badan kita jadi hmm. it's a simple tea tetapi sangat berhasiat ya Saya. jadi kalau potong nenas tu janganlah buang kulit dia simpan dan boilkan kulit nenas tu untuk menjadikan mm -hmm. teh yang sangat ha. berhasiat. Saya. Ah, tu dia bahan-bahan dan cara nak buat teh kulit nenas dah pun kita ketahui. Jadi kena cuba semua. Okey, baik prof. Kita nak ke segmen kedua kita iaitu segmen konsi tips. Ah, sama ada ada tiga jenis tips yang saya berikan. Sama ada nak kongsikan tips makanan ataupun petunjuk pemakanan. Ataupun tips pemilihan bahan masakan Ataupun tips masakan yang mana satu, Prof Syahrim Tips masakan Okey uh, Ada dua Dua okey ah. Tips ni adalah okay. mengenai masak, masak nasi lah I think yang okay. pertama ni yang orang semua dah tahulah pun Tapi saya kongsikan aja. Yang pertama okay. adalah mengenai Kalau kita masak nasi uh, Nasi tu man, uh, tak cukup air akan jadi uh -huh. jelantah kan, mentah kan Ha ha cara apa perkara buat. Kita uh, uh. masukkan satu mangkuk air dalam dalam nasi uh, dalam periuk tu kita letakkan mm. mangkuk tu di dalam di atas nasi tu dan kita tutup periuk. Jadi nah air tu akan jadi akan mem, mem, uh, jadi wap. Mm -hmm. Dan akan membantu untuk memasakkan nasi itulah bila nasi tu dah ada cukup air kan. Jadi mm -hmm. dia kena steam dalam periuk tu and then dengan menggunakan api yang kecil. Jadi nasi tu mantap jadi masak semula lah jadi okey lah macam tu mm. Okey yang betul. kedua ni yang kedua ni mengenai nasi juga ha. Apa kita nak buat kalau kita masak nasi, nasi tu dah hang, jadi hangit Ah. Ha. Ha. kita nak hilangkan bau hangit tu macam mana Siti pernah ha. dengar tak? Tak pernah dengar, biasanya nasi hangit kita buang je Saya buang je lah e. e. takde nak Jangan ha. buang Siti Nanti kalau buang pun kat dia Kasihlah ayam dia bantu, kan kalau ada ayam ah. Ah. <laughs> But anyway okay, okay kita gunakan Cili kering Kita ambillah uh -huh. Cili kering tu uh -huh. 5-6 tangkai kita basuhkan okay. Then kita Because cili kering tu kita kena basuh Bersih-bersih because dia banyak abuk dia kan uh -huh. And then masukkan dalam Nasi tu dan tutup rapat Dan tutup for 20-25 minutes. Then bau hangit akan hilang So nasi tu tak hangit lah Macam hmm. tu So itulah ha. dia Petua saya pada petang ini Siti dua petua Tanya. tu Menarik Menarik sangat tu Okay tadi tu Yang petua nak um, Jadikan nasi mentah tu Supaya tak mentah uh, Prof kata yes. Setelah nasi yes. tu masak Kita letak Air dalam mangkuk kecil letak atas nasi yang dah dimasak tu tutup kita steamkan ah uh, tu supaya yes. uh, wap dalam dalam apa peri nasi tu jatuh ke nasi dan nasi yang tak cukup air tu akan masak seperti mana cukup air lah. Betul betul yang tu you yang call. tu nak guna hmm. na, nak guna rice cooker ke masak guna dapur gas atas yang atas tu api. biasa yang tu hmm. kan Siti dia masak pakai api dapur gas kan kalau kita masak well Aha. biasanya kita masak Bro, elektrik ni tak ada masalah kan you know mm -hmm, mm -hmm. air dia tu senang aja, air dia ikut ha. kalau you know ikut jari tu kan biasanya tu ikut jari tu ha, Kalau uh, beras banyak tu jari tu you know nak atas tu lah atas tu mm -hmm. satu jari ke atas mm -hmm. tu jadi cukup lah kan uh, air tu You know katalah beras satu jari dan air tu jari kedua uh -huh. you know daripada yeah. atas beras ni daripada atas beras tu Ah. Ha. Bukan ten, bukan tenggelamkan jari dalam beras tu, daripada atas beras ah, tu. Pada mm -hmm. beras tu. Ya, ataupun senang aja kalau saya punya formula, satu Aha. cawan beras, dua cawan dua dua cawan atau dua setengah air. Tu cukup mm -hmm. dah. Ya. Ah. Ha. Kalau mm -hmm. beras basmati tu, secawan ke saya gunakan se, dia biasa satu-satu dia punya ratio otositi, tetapi Aha. saya gunakan Satu, tiga per satu satu setengah atau satu tiga perempat Saya lebihkan sedikit Ikut kalau hmm. satu satu tu berat Akan jadi macam too dry you know Dia hmm. tak too fluffy macam tu Jadi saya hmm. lebihkan Satu tiga perempat atau satu setengah Jangan letak dua Dua hmm. tu nanti dia macam dia jadi nasi biasa Dia dah lebih sikit lah kan Beras-beras mati ni ha, Dan kita hmm. kena rendamkan dia dulu Setengah jam rendam dia Sebelum hmm. kita masak tu Jadi ya. dia boleh absorb air tu Itu beras-beras mati Okay menarik apa yang tips apa yang prof kongsikan tu Okay ke segmen ketiga segmen kongsi tips juga tapi tips yang lain Tips apa? Akim FM Bersama saya Siti Rohani Surani setiap hari Isnin hingga Jumaat menerusi segmen Inspirasi Jiwa pada jam 1.30 hari hingga 4 petang antara rancangan menarik menanti anda Dapur Kita Sampai di kemudian Bual bicara buku ikim Cinta Palestin Halal Profesional Agrobisnes ia dari orang kata dan putih hadis. Nak membaca hadis ini, beliau akan berterima Inspirasi jiwa membangun tata -tata. jiwa anda. Hanya di Bikin Afan. Ikim FM, inspirasi utama anda. Eh, okay, maaf-maaf, kita nak ke segmen ketiga kita iaitu kongsi tips Aa, sama ada tips kebersihan dapur ataupun keselamatan dapur yang mana satu Prof Syahrim? Okey hari ni tentang kebersihan di dapur dan keselamatan juga jugalah kan So okay. kalau kita kekadang kita menggunakan periuk tu kan kita masak menggunakan api yang besar Aha. siapa yang nak rushing memasak tu so periuk dia akan jadi berkerak bahawa dia terbakar, ber berkerak lah kan Mm. Jadi macam mana kita nak hilangkan kerak tu dan also mm. kita nak uh, bawah uh, periuk tu kan, macam mana kita nak kilatkan dia Jadi mm. senang je kita rendamkan dia dengan baking soda, letaklah sesudu dua sudu Kita rendamkan dia semalaman, bila besok tu kita boleh uh, Kita boleh apa tu, use the sponge tu kita gosok lah periuk tu mm. seperti tu biasa dia akan jadi mm -hmm. hilang semua kerak tu dan juga kita gunakan baking soda juga untuk mengilatkan periuk kita. di pun belakang periuk tu kan kadang-kadang hitam kan. Mm -hmm. Jadi kita nak mengilatkan periuk kita, Ada orang kan suka periuk dia berkilat Siti. Jadi yeah. untuk mengilatkan mengilatkan periuk anda tu gunakan baking soda yang digosok dengan sponge tu. Mm -hmm. Jadi periuk anda akan sentiasa berkilat. Tak perlu menggunakan Uh, uh -huh. chemical agent ke apa ke kan baking soda yang uh -huh. dekat rumah tu kadang-kadang baking soda ni kan uh -huh. dia ada dalam kita yang almari tu bertahun-tahun kita tak guna kita boleh sekotak ke satu tin kan jadi boleh gunakan dia untuk uh lain ya yeah. macam saya tu. ah tu dia tips um, kebersihan Dapur, mana kebersihan peralatan di dapur ha, ah, Menarik okay. apa kita kan Jadi kita pun dah nak ujung dah ni Prof Apa yang Prof nak katakan kepada semua para pendengar kita ni hmm. City saya nak pungsikan ya. tentang you know di University Putra Malaysia kita okay. ada Putra Mat atau Putra Mad tu ha? uh, ada menjual produk-produk uh, dari UPM ya. Kalau oh. musim durian kalau musim durian City kita memang ha? ada promosi durian berbakul-bakul durian memang ada jual. Oh. Ya. Mm -hmm. Yeah, and then also sekarang ni UPM kita ada menenternakan ayam telur dan kita ada jual telur kita mm -hmm. jual sayur-sayuran ikan mm -hmm. keli, ikan tilapia. so mm -hmm. sesiapa yang nak you know nak merasa produk-produk UPM sila mm -hmm. uh, Google ke Putra Mart di UPM dan you know kami buka dari of course pilihan pagi office awal lah boleh mm -hmm. melawat dan boleh membeli barang-barang you know produk UPM di situ mm hmm yeah. saya Ha, jadi yes. bolehlah ke UPM. Terbuka kepada orang awam. Okey, untuk yeah, ke betul UPM. Betul betul betul. saya betul. Yes. Baik, yeah. Prof. Terima kasih kepada pendengar dan penonton yang ikuti kita dan sama mencuba resepi yang dah pun kita kongsikan tadi tu. Kita belajar buat asam pedas ikan tenggiri Melaka dan juga teh kulit nenas. Haa, jadi sama mencuba kepada semua dan sama mengamalkan tips yang Prof kasi tadi tu. Monkey Prof. Terima kasih banyak tetamu saya yang berkongsi resipi istimewa dan juga tip istimewa iaitu Profesor Dr. Syahrin Abu Karim, Profesor Makanan Warisan dan Budaya Negara dari Fakulti Sains dan Teknologi Makanan Universiti Putra Malaysia UPM. Senafas tu Prof. Terima kasih banyak Prof. Bye Prof. Terima kasih Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ikim Jumpa FM. Jumpa lagi.